saya pengerusi Jabatan Kuasa Usul dan Jurucakap. Tiap-tiap tahun saya nak nyatakan di sini bahawa tak ada perubahan. Malah ada penambahbaikan. Kerana usul tahun ini kita pastikan datangnya daripada Akar Umbi lagi. Di mana kita teliti kesemua usul yang dibawa di peringkat bahagian lagi, bila bahagian mesyuarat. Jumlah usul yang diterima untuk rujukan 513. Usul yang diterima tanpa bahas 225. Tak ada satu usul yang kita tolak. Ini bahagian, bahagian. Jumlah usul diterima 738. Jumlah bahagian yang hantar, yang ada dekat luar sana 191. Bahagian yang menghantar usul 170. Mana ada bahagian yang tiada hantar usul 21. Itu semua bukan di bawah kuasa kita. Ini bahagian di bawah sana yang menentukannya. Dan ini angka-angka yang saya sebutkan ni, di mana saya kumpulkan, kita dalam Jabatan Kuasa kumpulkan usul-usul daripada bahagian ni. Kita tapis, kita teliti dan kita cuba merangkuminya di dalam usul majlis tertinggi pula. Bermakna nak kata kita nak cuba kongkong tak mungkin, kerana suara ni datang daripada bahagian-bahagian. Ni saluran parti. Tahun ni kita buat convention lagi. Baru-baru ni convention di mana pada 24 November Dr. Ashraf YGD saya dah minta untuk mempengerusikan convention tu. Di situ kita libatkan pihak-pihak lain daripada ahli parti tu. NGO, para pemikir akademik, ulama, pemikir-pemikir agama untuk memberi input. Dan ada 8 perkara yang dibangkitkan di dalam convention tadi. Pertamanya, penting perpaduan bangsa. Faham, perpaduan ini bukan dalam konteks bahagian atau parti. Ini dalam convention kita melibatkan third party. Dia orang pun nak perpaduan umat Melayu. Kedua, masalah dalaman harus ditangani dengan bijaksana. Ini semua perkara baru-baru tau. Ketiga, sentiasa mendengar denyut nadi rakyat. Keempat, fitnah dan kesan politik negatif. Kelima, ancaman terhadap terorisme, IS dan Islamofobia. Keenam, mitigasi terhadap ancaman ekonomi luar negara. Ketujuh, tiada toleransi ke atas kebiadaban terhadap keluhuran undang-undang dan kekeramatan perlembagaan. Dan perkara ke-8, agenda Bumiputera dalam konteks ASEAN. Ini convention. Tadi saya sebut pasal usul daripada bahagian. Okey. Sekarang kita dah sampai ke tahap di mana kita nak bincangkan usul majlis tertinggi. Dah siap pun draft kita. Ianya hanya akan boleh disahkan malam sebelum Perhimpunan Agong, mesyuarat majlis tertinggi yang terakhir, di mana saya bentangkan draft usul ini. Kalau diterima oleh majlis tertinggi, maka itulah usul kita. Jadi apa cara bagaimana kita nak sekat dan kongkong? You explain to me. Convention kita dah kita buat untuk orang luar parti. Usul-usul yang kita kupas sekarang ni, yang kita draft sekarang ni, datangnya daripada pihak yang berkepentingan dalam convention. Dan semalam saya dah bentangkan kepada Presiden, kerana ia sedikit sebanyak boleh boleh disandarkan lah apabila dia memikirkan ucapan dia, dasar dia nanti, supaya ucapan dasar dia pun tak lari sangat daripada kehendak ahli-ahli kita. Harapan ialah kita lalui Perhimpunan Agong UMNO ni, ramalan-ramalan yang tak mahu tengok kita ni bersatu, ramalan atau mereka-mereka yang merasakan bahawa UMNO dalam keadaan yang tenat, kita keluar daripada Perhimpunan Agong tahun ini dalam keadaan yang boleh mendewasakan kita. Kita keluar dari perhimpunan ini dalam keadaan satu kesedaran dan keinsafan bahawa walaupun kalau kita keluarnya dalam keadaan yang padu, tugas kita nak meyakinkan orang ramai di luar sana berat. Dan ianya hanya boleh dilakukan kalau kita bersatu sekarang ini di peringkat parti. Tapi 2.5 tahun kita kena turun ke rakyat, kerana pegang jawatan berapa tinggi pun dalam parti, kalau parti tak dihormati,
parti tak diberikan tempat. Apa maknanya jadi naik presiden kepada parti yang orang tak hormat? Harapan kepada perwakilan dululah. Dan saya saya sebut tadi, yang paling penting ialah suasana perhimpunan kali ini. Dulu pun kita berhadapan dengan keadaan yang tenat dan getir, ujian yang berat, yang membimbangkan. Tetapi kita jangan ingat benda ni satu perkara yang unik kepada perhimpunan agung 2015 saja. Saya dah laluinya dahulu. Dan orang yang kritik kita sekarang pada masa ketika mereka memimpin, inilah hujah yang sama digunakan. Parti lebih penting daripada individu. Apa yang kita nak lakukan ini jangan sampai menjejaskan kesatuan sesama kita. Yang kita mempertahankan bukan Tun Dr. Mahathir Mohamad tetapi jawatan Presiden UMNO. Saya dengar daripada dulu, kalau nak petik ayat-ayat dia, ada dalam ucapan-ucapan dasar Presiden masa ketika itu. Saya nak tengok dalam perspektif yang berbeza. Apa bezanya kalau sekiranya pimpinan tertinggi parti tidak ada jawatan dalam kabinet? Telah berlaku, KJ lama sebagai ketua pemuda bukan menteri dalam kabinet. Kenapa tak ada kecoh? Kenapa kali ini pula benda ni menjadi satu keadaan yang menserabutkan pemikiran orang ramai? Dan akhirnya bila letak presiden, timbalan presiden yang tetap merupakan Tan Sri Muhyiddin, naik presiden tetap merupakan Syafiq Abdah. Tengoklah masa perhimpunan nanti. Kalau betul mereka ni merasakan bahawa pemimpin mereka memimpin, Datuk Najib pun sama, Tan Sri Muhyiddin pun sama, memimpin untuk parti, maka mereka kena bawa diri baik-baik dalam perhimpunan kali ni. Orang tengah perhati kan, cakap mesti super bikin. Kita pegang jawatan yang tertinggi dalam parti, termasuk majlis tertinggi, termasuk timbalan presiden, termasuk naik presiden. Kita berada di situ di atas nilai-nilai sebegitu rupalah. Nilai-nilai sebegitu rupalah yang menyelamatkan UMNO sebelum ini. Nilai-nilai sebegitu rupalah kita boleh teruskan tanpa Dato' On. Nilai-nilai sebegitu rupalah kita boleh pastikan UMNO kita kekal apabila parti serpihan 46 diwujudkan oleh Tengku Razali, kemudian kembali kepada pangkuan asal. Hari ini kita tak tahu. Yang kita nak berdepan ni dengan Perhimpunan Agong. Tak payah bincang. Ini cara kita. Cara orang UMNO. Dan inilah yang membezakan UMNO dengan parti-parti yang lain. My future is not dependent on me. My future is dependent on the party. To me, the future, my future is not important kalau parti tak kuat. And the future of my children and my grandchildren is not certain if our struggle is not continued. So, I am not important. Gunakan ayat-ayat Captain Hussein. But my jawatan, my position is important. And position saya ni penting kerana parti kita penting. Itu menjadi satu perkara yang perlu kita pertahankan. I think semua yang berlaku ni ada hikmah dia. Dan apa yang UMNO lalui hari ini pun ada hikmahnya yang tersendiri. Dan apa yang kita lalui, ujian-ujian dalam parti sebelum daripada kita ni pun telah, kalau kita tengok secara positif lah, membina, mendewasakan, mematangkan dan mengizinkan pemimpin-pemimpin yang diamanahkan bukan untuk parti saja tetapi nasib, bukan saja orang Melayu umat Islam tetapi kaum-kaum lain di luar sana, lebih bijaksana dalam nak memimpin. Kerana kalau tidak, apa yang kita lihat di luar bila pemimpin-pemimpin diuji, dia orang tak lulus. Yang jadi mangsa orang ramai yang tak berdosa. Tanyalah pemimpin-pemimpin di Mesir. Apabila dia tolak Mubarak diganti dengan Munshi, sekarang ni Sisi. Tanyalah rakyat di Libya apabila Gaddafi ditembak mati dengan pestonya sendiri. Tanyalah rakyat di Iraq apabila Saddam Hussein digantung sampai mati. Rakyat menjadi pelarian.
mendapat belas ihsan simpati daripada negara-negara lain. Dan pada masa dan ketika itu, siapa nak bertanggungjawab? Orang yang dituduh, yang dibenunding jari pada ketika itulah, sekarang ini dah tak ada. Ha, itu bebanan tanggungjawab dan amanah yang terpaksa dipikul oleh pemimpin-pemimpin hari ini. Dan saya harap bahawa mereka yang dipimpin memahami bahawa bebanan itu akhirnya kalau tak ditangani dengan baik akan menentukan kedudukan dia sendiri sebagai rakyat yang dipimpin.